Sama ingat aku video. Fuck lah, aku tukar nama babi. Lucky lah benda tu. Where did you go? I wanna know. Dua-dua orang main apa bodoh? Mission failed. Sial. Ada. Headshot. Double kill. Nah, boleh aku mah. Tak, tak, tak. Pokok, pokok, pokok. Okay, Bobby. Double kill. Body, headshot. Nice. Ultra kill. Ma, dekat ni. Tank, tank, tank. Mati. Asal mati. Mission failed. Take no prisoners. Wonder boss. Fuck you. Kalam. La la. Stop. Stop gila. Puan, puan, puan. Mission accomplished. Apa aku nak buat? Just... Apa kau cakap, bodoh? Apa aku nak buat ni? Go fence, bodoh. Aku buat defense tau. Double kill. Ultra kill. Wei, bodoh, teleport sel. Grand kill. Headshot. Mission massive kill. Baby. Arsenal the trap. Bobby putih je ni. Demo tewa. Weh laju baik. Eh, boss.
Apa bos? Kau pergi situ. Bos, kalau kau sampai. Oh no. Hati-hati kau. Baru nak sponsor. Betul. Lepas ni kau tunggu kau. Apalah, kau dah mati dah. Kau tunggu aku buat balik lah, tak hal lah. Apalah, kau dah mati dah. Kau banyak je buk. Tak apalah kau dah mati lah. Baru nak sponsor lah. Ramai. Mission accomplished. Gua baru make it dulu. Rock and load. Boy, jaga bot. Masuk. Ha, ada dah tu. Penat. Ramai je. Kau dah lalu. Kat atas ramai gila. Balik dia. Ini cacak lah. Faker lah. What the fuck? Bodoh! Inilah satu tempat! Depan kau tu, DD you. Down. Tak wasan. Top dia satu. Tak wasan, nak mati lah. Baik lah, baru nak sponsor. I find mission failed. You. Bos pun dah rekod kan, bila MPV, MVP je. MPV! Bukit tu! Bodoh! Ya bodoh kau ni! Okay, dapat. Babi lah, semua free aku. MPV! Bodoh! Mapo! Mission accomplished. Ame baru satu-satu sel. Ame ni. Operation is a go. Panat balin bom. Eh babi aku kena kali. Mimpok boy. Wei. Ramai bom. Bos, settle bos. Lagi. Dah apa dah? Aku punya jumpa punya burung. Eh bodoh tembus. Bapak kau lah tembus. Eh depan kau bos. Dalam lah. Nice lah. Belakang kau. Mana dia? Saja je. Kau pusing-pusing sampai time habis lah. Pening tapi. Otak kau pening. I know I could treat you. Bobby miss! Bobby! Eh, tadi kau buat live eh? Siapa? Kau lah. Yelah. Lombos kot. Takkanlah aku tak boleh buat live. Kenapa tak buat lagi? IRV, IM KFC, ya. Yeah, man. Kau pakai apa?
pakai aku pakai komputer je. Pakai PC. Game gester ah. Ni. Jap. A bomb has been planted. Mission accomplished. Ala kali ke. Oh, time. Main dia hack. Take no prisoners. Weh, laju baik benda ni. Abi L L L L. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Yeah, baby, yeah. Headshot. Di. Mission failed. Bapak kau melekat bangang. Aku dah sapu 5 orang, bodoh. Tolong okay. Sikit. Okey, okey, okey. Bak you. Ah, okey, okey. Jangan marah bro. Jangan marah. Kita boleh sapu. Jangan marah. Satu ayam. Logiki ini. Ta-ta-ta-ta. Ma, bawa kau ma. Headshot. Excellent. Lagi ya sikit. Aduh. Satu ayam di situ. Dua kambing datang sini. Awak tahu. Tahu. Pan orang. Tiga orang. L1. L sudah mati. Grenade. Kanan bunuh. Tipu. Oh dia macam ni, dia cekat kanan lepas dia. Ha. Cover aku. Cover kau. Keteng. Keteng teng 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 teng. Tolong babi. Thank you. Good teamwork. Kandang. Eh bodoh, belakang. Wah, lagi mah dekat sini. Cover lah. Bukanlah cover aku. Aku kat sini. Haa, nampak. Oh! Pas, pas! Bodoh, pengen sedikit. Bodoh, kau drip bodoh dekat situ. Hidup lagi. Eh, boy pergi lah. Tu tengok dua team. Wake up, babi. Eh, bodoh. Bodoh, bos. Thank you, bos. Dalam A, dalam A, dalam A. Ah, ni lagi, ni lagi. Dalam A. Ha? Dalam A? Ha. Dalam A. Ultra kill. Tengok, aku walu. Eh, sakit bodoh. Hmm.
dalam A kelas. Awesome. Udah mili. Mili no play lah orang. Mili pun salah. Yalah. Main bom ah baru betul. Nampak main bom. Babi. Duh sakit bodoh budak ni. Mati bodoh. Mana? Mati lah. Anak. Tengok eh boss free eh. Kau tengok eh. Mission accomplished. Operation is a go. Sebab kau noob. Sebab tu lah mi. Aku dah tahu ke. Boss bom. Dah. Dah mati ke bos? Gelap dulu lah, gelap dulu. Alami ya? Dah. Mana? Kau tipu sel kau ni. Gila anak. Kata A. Stop. Top dah mati dah. Ada satu lah anak top. Mana dia top? Manggari lah. Haa tengok, sampai sekarang dia tak datang. Ma, kau jek naik eh. Mission accomplished. Bodoh. Kau cakap kau aku dah gila lah Ahmed. Dia baru datang. Lah dah, dia tadi datang. Tadi datang lah. Lemak lagging. Wey, ramai. Dua orang free aku sel. Eh, asal mati. Aku mati semua mati. Anak. Rock and load. Aduh lah. No rifle, no play lah korang ni. Excellent. Dalam A, dalam A. Bye. Meeting. Team victorious.